speech. Oh no! John! Sakit. Who? Oh, oh, next one. Thank you, oh, okay, it's Mesti. Tunggu next batch. Tak sempat lah ambil lah. Kau jangan tak ambil lah sana mampu. Tak. Allah, tak sempat aku nak face shift. Oh, it's okay. You did great job. Allah. Kalau orang lagi ya. Cun. Mati lah. Cun. Wow, okay. Tidak. Tiga orang banget. Sakit doh. Sakit doh. Mati doh. Alah sob. Aku ada stun satu lagi. Who? Alamak, dia dah ni lah. Allahu Akbar. Lili. Eh, silap pertimbangan. Okay. Oh, Nazik. Badnya tak ada bling. Kena eh. Hai, kena. Hei, asal aku patah balik. Ini ada tiga UP tu juga ada ambil. Dia dah vantage dia point tau. Kau tahu kan, dia dah vantage point ni. Kalau vantage tu dah bantai aku. Boleh aku ni, aku ni. Cun. Tolong. Go. Oh, ni boleh. Bantu. Cantik. Vantage point tu tak bantu. Has fallen. Tu. Nanti. Ni macam push. Bom bawah dan di atas. Bawah. Ada? Tidak. Advantage point. Oh. Sorry. Wei, Fazrul sampai kau jalan. Confident dengan kau eh. Boleh letup sebenarnya. Boleh mati tu. Budak cinta dia boleh terima stun tu. Makan dia Fazrul. Makan dia. Eh, Nasuh tu banyak orang dah kira. Aku macam nak burst. Kau boleh ulti dia. Kau dapat ulti. I need this shit. Boleh. Aduh, dong tak banyak jawab. Okey. Eh, aku kena silent, lupa. Bodoh. Tak kena eh. Cuy. Saya tak kena bhai, oh aku. Oh, sedikit lagi nak hold tadi. Aduh. Ada tu. Jadi, ada benda ni tu. Ada benda tongkat dia tu. Bongok lah partner ni. Uish, dia jadi aku si. Apa dia? Kita try tak? Jom.
sana sana. Alamak. Cun. Aku bagi. Oh fuck. Okay, boleh. Go go alang, Power alang. Rangers. Alang alang. Chapter dia bukan target dah. Sekejap boleh dia buat bincang. Oi, sana ke? Ya Allah. Cun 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 cun. Maaf ni atas, maaf ni atas. Maaf ni atas. Atas juga tu, oi. Ni, hook dia. Nice, terus. Makan dia, makan, makan. Tak ada, tak ada makan. Lincoln. Mencuri tubuh badan aku. Apa? Itu. Tuan, oh dia buka. Oh, boleh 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 boleh, tolong aku, tolong aku, tolong aku. Tak apa, berjaya betul. Eh, kalau sikit lagi. Next one, next one, next one. Tapi tak berjaya. Tak mana. Eh. Sini mana buat? Kau faham lagi. Tu ada Lincoln tadi. Alamak. Fuck. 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 Oh, fuck. Mampu tu gue. Allah, aku tak boleh makan lah. Sorry. Tu terkaya. Masih saya buka. Eh? Aduh, makan dia. Nice one. Oh, dia punya heal. Oh, tak mati je aku. Dia punya heal macam bodoh lah. Walk jam doh. Kita mati. Ayah ada morphling kat belakang. Oh, iya. Your middle tower has fallen. I can see. Oh, nice one, nice one, nice one, nice one, nice one, nice one. Oh, bye. Dapat, dapat, dapat. Okay, go, jom, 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 jom. Hi, pal. Mari. Telekostrem. Mina. Ramai tu. Jambes main jambes. Oh, epok jam tu. Nice, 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 nice. Sini guys, sini guys. Sini guys. Jadi pergi AP ya. Fuck. Yang boleh lari ke, ha? Bang nak ingat boleh lari lah. Oh, no, no. Dia pergi AB ya? Mana mana? Oh! Weh, mati tu! Tak cukup lagi. Tak ada, tak ada ulti tu. Nice one. Ada mana tu? Oh, oh mati lagi. Panggang betul lah. Mati, mati, mati. Ada mana tu? Kepala pun. Mari, mari, mari. Sedia. Okay, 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 okay. Gerak dulu, gerak dulu. Fazrul, makan aku, Fazrul. Nanti. Tak sempat. Makan dia dulu. Tak boleh. BKB lagi, aduh. Alih, terlalu agresif. Kita cari kau dulu, Bal. Kalau ekor selam kan. Kau dah guna ekor selam? Dah. Bukan ekor selam tu, fisher tu tu yang mati. Oh, John! Boleh, boleh, boleh. Semua tak ada ke situ kot. Bye. Seronok tau. Tu, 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 tu. Tolong, tolong.
Cam. Pukul. Ui dah. Eh dah tak dapat orang lain. Dia tak ada ni, tak boleh gerak. Dia tak boleh gerak. Ada skater, ada skater. Tak boleh gerak. Eh boleh gerak. Aku ajar kau. Ini macam. Malam lah kena silent. Push. Lagi kita boleh tahan tak? Alah, tak makan. Oh, okay. Lari pun bro, lari! Yang dia ward ni tu, ngacau sekejap. Betul tu tengah. Boleh tu, aku tengok dia punya heal tu. Macam bodoh ke tak? Ui, fadul, fadul! Boleh. Haa, oh, dapat dorang. Oi, nice, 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 nice. Kau ikut apa itu? Aku suka cedera lawan lah. Betul. Oh, nice lah. Game ni memang memuaskan lah. Beri pencetakan dia.